ya di ahli lela sekurang-kurangnya ya kampung kita selamat, mungkin kita selamat, daerah kita selamat, dan akhirnya kita boleh berhenti. Sebagai kesimpulan pertamanya, saya mohon kepada ketua-ketua kampung tanggungjawab kita selaku kita sudah ditolehkan pangkat yang begitu lumpur dalam keadaan yang sama, kita mengalami rakan-rakan kita pasti kepada negara dan juga pasti dan pemimpin ketika ini Allah subhanahu. Dan yang kedua, saya harap namanya Borela ya. Dan terima kasih kepada ya, ketua-ketua kampung ya, daripada 40-38 saja yang ya, khususnya kepada bahagian. Dan terima kasih kepada komponen Barisan Nasional ya, yang setuju untuk bersama-sama lagi menyayangkan program kita pada malam ini. Dan terima kasih kepada ketua polis apa, kepada saudara Samsung. Dan terima kasih kepada wakil pegawai daerah Kota Padang. Dan terima kasih kepada semua yang menjayakan program pada malam. Mengangkat itu, mengalami bismillahirrahmanirrahim, saya resmikan majlis penganugerahan tauliah pangkat kepada ketua-ketua kampung dan pemimpin-pemimpin masyarakat Padang, khususnya di kawasan Paling Kapal pada malam. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ucapkan kepada yang berhormat Datuk Dr. Mahathir yang telah bersedia bersama yang akan disempurnakan oleh yang berhormat Datuk Samsudi di Raja Bos. Encik Khairul Anwar bin Mustafa, Ketua Kampung Sungai Keruh. Seterusnya, Haji Zainuddin bin Zainal Abidin, Ketua Kampung Cangkak Petai. Ketua Kampung Zainal Abidin. Hari ini sekian seterusnya pemakaian pangkat untuk Cik Hadi Sami Puan Hadi Sami binti Haji Mansur. Seterusnya seterusnya sebagai pangkat kepada pangkat pelatihan berdua dan sebagai pangkat selaku ketua pelatih bela. Terima kasih atas perhatian. Seterusnya, Encik Ali Mukhtar. Terima kasih atas perhatian seterusnya diikuti dengan Encik Allah. Senarai terlepas dan akhirnya lah seterusnya diikuti dengan Encik Mas.
menjaga keselamatan dan keamanan negara. Pemimpin di peringkat grassroots supaya dapat melibatkan diri dengan rela dan juga menjalinkan hubungan yang baik dengan rela-rela yang sedia ada di kawasan atau di kampung masing-masing. Jadi kita telah memberikan mereka ketua-ketua kampung tersebut ataupun ketua-ketua masyarakat dengan pangkat Letnan Bersekutu. Letnan Bersekutu ini adalah satu pangkat yang sebersamaan dengan Letnan Kehormat. Kerana pada dasarnya mereka itu adalah yang bukannya komand. Komand bukan komand sel. Yang bukan apa, ada anggota di bawah. Okay, so pendekatan yang dilakukan oleh Kementerian Dalam Negeri melalui rela khususnya di Negeri Perak, saya mengucapkan selaku Pengerusi Barisan Nasional Tapak rangka Ketua Bahagian dan Wakil Rakyat, saya mengucapkan syabas dan tanya kerana telah pun memilih kawasan Parlimen Tapah yang meliputi dua kawasan Dewan Pimpinan Negeri hari ini untuk majlis penyampaian pangkat Letnan Bersekutu kepada ketua-ketua kampung dan juga kepada pemimpin-pemimpin masyarakat, utamanya pemimpin parti khususnya di kawasan Parlimen Tapah pada malam ini. Dan ia ini juga lah merupakan pelengkap, pelengkap khususnya bagi ketumbukan rela di kawasan Parlimen Tapah ini yang mana telah melibatkan semua khususnya pemimpin-pemimpin masyarakat di kawasan Parlimen Tapah, hutan ketua-ketua kampung menjadi ahli rela dan dianugerahkan pangkat Letnan Bersekutu pada malam ini. Dan harapan kita dengan pelengkap ini, kita minta kepada mereka-mereka untuk membuat sesuatu tindakan untuk meramaikan lagi ahli-ahli rela khususnya kawasan kampung masing-masing, terutamanya kepada 15-an datang kuasa DTK dan juga ahli-ahli karangan khususnya dilipat kali gandakan ahli-ahli rela. Dan kalau boleh, kita mahu setiap mereka yang layak di kawasan kampung mereka menjadi ahli rela. Tujuan utama adalah yang dilakukan ialah dengan menjadi ahli anggota rela, mereka menjadi seorang yang mempunyai ketak setiaan dia khususnya kepada negara, kepada pemimpin, kepada pemerintah, dan juga mereka boleh juga mengawal keselamatan khususnya di kampung halaman mereka masing-masing.